Hai, Assalamualaikum. Hari ini Cikgu Zee nak berkongsi apa yang ada dalam Anona Bird Nest. Okey, dalam satu botol Anona Bird Nest ni dia mengandungi 7% bird nest, rock sugar, white fungus dan juga American ginseng. Okey, sarang burung ini bukan hanya menjadi pilihan utama untuk suplemen kulit, tapi dia juga merupakan superfood untuk melambatkan penuaan. So, antara manfaat yang boleh kita dapat daripada penggunaan ataupun penggunaan Anona Bird Nest ialah satu, dia dapat memudarkan pigmentasi, meningkatkan ingatan, okay, mengurangkan kedutan dan juga garis-garis halus, mencerah dan menganjalkan kulit, serta dia dapat meningkatkan sistem imunisasi badan. Okey, mari kita cuba minum. Bismillah. Sedap. Okey, tidak berbau dan rasanya tidak terlalu manis. Okey. Jadi, Cikgu Zee sarankan you all cuba Anona Bird Nest.